Budaya, warisan, refleksi cerminan dalam setiap kehidupan. Kompleks Museum Sarawak menyimpan pelbagai khazanah yang perlu kita teroka. Apakah cerita dan rahsia yang belum terungkai di sebalik khazanah yang berharga ini? Segalanya akan kita selami di dalam Khazanah Kenyalang. Keunikan songket ini ialah kedua-dua bahagian luar dan dalamnya boleh digunakan. Inilah songket Sarawak. Songket adalah tekstil tradisional yang dibuat khas dari sutera atau kapas dengan benang emas atau perak sebagai logam tambahan. Dengan kata lain, songket adalah kain tenunan tradisional yang penuh ketelitian. Corak dan motif pada kain tenunan ini biasanya merangkumi keseluruhan kain. Pembuatan songket Sarawak dihasilkan secara berperingkat di Rajang, ditenun oleh Saanah Suhaili. Reka bentuk songket telah diturunkan dari penenun tradisional kepada keturunannya. Penenun songket biasanya dapat menyalin atau menghafal corak dari ibu atau saudara mereka yang tahu menenun. Dalam dunia moden, mereka mempunyai nota untuk membuat corak pada kain. Dari segi kerumitan proses penghasilan dan juga material yang digunakan dan juga jenis-jenis songket. Sebab di Sarawak kita sedia maklum bahawa tidak hanya ada satu ataupun dua, ada lebih kurang 3 ke 4 jenis songket yang ada di Sarawak. Untuk negeri Sarawak buat masa sekarang, songket adalah merupakan keutamaan yang telah diberikan oleh kerajaan negeri memartabatkan seni tekstil di Sarawak. Jadi songket adalah merupakan salah satu seni tekstil yang sangat penting untuk diketengahkan. Jadi songket di Sarawak kita mempunyai pelbagai jenis songket. Selain daripada boleh digunakan dalam dan luar, songket Rajang juga berbeza dengan di semenanjung Malaysia melalui cara penghasilan. Proses tenun songket Sarawak dengan Terengganu dan Kelantan sama sahaja, seperti melonseng, menganing, menggulung benang, mengarap dan menyongket bunga. Bezanya cuma terletak pada proses menyolek, di mana setiap penenun di sini perlu mahir sebanyak 30 sifir khas. Berbekalkan sifir tenunan yang rumit, mereka menghasilkan karya seni mengagumkan. Kerja tangan yang disulami kesabaran, ketelitian dan kehalusan coraknya menggunakan kaedah sembunyi benang membuatkan kain songket Sarawak cukup istimewa kerana ia boleh dipakai luar dan dalam. Secara purata, penenun mengambil masa sebulan untuk menyiapkan sehelai kain. Bagaimanapun, tempoh ini berbeza mengikut kesukaran corak dan kepantasan penenun. Pusat tenunan songket di Rajang sebagai pusat pengeluaran kain songket yang terulung dulu di Sarawak, untuk kain songket Sarawak ni. Pusat tenunan ni merupakan satu daya tarikan juga untuk pelancongan kawasan Tanjung Manis. Setiap penenun perlu menghafal hampir 30 sifir kerana ia menjadi asas penting untuk merangka corak songket. Sifir rekaan yang dicipta pada 1989 bersama Dayang Nur Salam Awang Persih yang diangkat Kraftangan Malaysia sebagai adik guru kraf songket Sarawak pada 1995. Daripada gandingan beberapa siri sifir inilah lahirnya jalinan corak Manis-Manis Sayang, Ikatan Janji, Belangkas, Pucuk Rebung, Sukit Lidi, Tampuk Manggis, Pekin, Salak, Bunga Retis, Kuih Kuyak, Keris dan Orang Ulu. Dalam songket Sarawak sekarang ni kita sering menggunakan dalam majlis-majlis kebesaran ataupun perkahwinan dan juga sekarang ni sering songket Sarawak juga sering digunakan untuk majlis
makan malam semasa sambutan-sambutan yang kita sering buat lah di Sarawak ni. Kebiasaan kalau di Sarawak dahulu kita menggunakan songket sabuk 2 jari di mana kaum lelaki menggunakannya sehingga paras atas buku lali. Tapi dengan peredaran masa ataupun pengaruh masa sekarang ni, kebanyakan kaum lelaki tidak menggunakannya sebagai sabuk 2 jari lagi. Melihat kepada kehalusan tenunan songket di bengkel berkenaan, tidak hairanlah jika harganya juga mahal dan kumpulan ini pernah menjual sehelai samping pada harga RM10,000. Malah ia juga mendapat perhatian ramai pemimpin negara yang mahukan corak eksklusif tetapi masih mengekalkan ciri tradisional. Terdapat 4 jenis kain songket di Sarawak dan nama kain diberikan mengikut motif tenunan, iaitu kain belatak, kain Brunei atau kain tabur, kain berturus, dan kain songket atau tenun biasa. Kain songket juga digunakan untuk membungkus bayi yang baru dilahirkan sebelum menjalani upacara keagamaan, upacara kamat, apabila bapa atau mana-mana anggota kanan keluarga membacakan azan dan iqamat ke telinga bayi. VVIP ni saya dipahamkan oleh penenun di Rajang. Selain daripada Tuan Yang Utama, Tiwati Negeri Sarawak sendiri, bahkan pelakon seperti Jen Samsudin pun ada juga. Dan yang paling istimewa lah Sultan Terengganu sendiri. Kita agak terkejut juga sebab Terengganu kan terkenal dengan tenunan songket di sendiri. Bila Sultan Terengganu sendiri membawa tempahan, itu merupakan satu kebanggaan bagi penenun di Kuala Rajang, di Kampung Rajang. Satu perkara yang sangat penting juga, penenun di Rajang juga berperanan untuk melatih penenun-penenun daripada tempat lain. Contohnya penenun songket dari Gedong meningkat juga sebagai satu pusat pengeluaran kain songket. Begitulah uniknya budaya seni songket di Sarawak ini. Keindahan dan kehalusan karya yang dihasilkan oleh pengkarya songket dengan merujuk kepada alam sekitar amat membantu dalam mengkayakan seni tradisi tempatan. Warisan kesenian manik ini telah diwarisi turun-temurun. Salah satu manik yang penting bagi orang Ulu adalah lukut Kongba. Produk manik antara tarikan utama yang menggamit kedatangan lebih 4 juta pelancong ke negeri ini setiap tahun. Produk warisan ini juga antara aset pelancongan terpenting yang turut membantu mempromosikan Sarawak ke peringkat dunia. Inilah keistimewaan Sarawak. Koleksi manik sentiasa menjadi tumpuan di seluruh dunia. Lukut adalah satu nama manik yang di kalangan masyarakat Kayan Kenyah lagi ya. Dan lukut ini tidak dibuat di Sarawak asal-asal dia. Lukut ini adalah satu bentuk manik yang bulat, yang kecil. Lukut Kongba yang kita ada sekarang adalah satu-satunya lukut Kongba ini ada di Museum Sarawak. Dan dia dibeli pada tahun 1962 oleh seorang pendakwah Kristian bernama Charles Hudson Southwell. Dia beli di Naha, di Baram daripada seorang perempuan di tempat itu. Fungsi manik adalah berbeza-beza mengikut budaya setiap kaum yang ada di Sarawak, seperti menonjolkan kekayaan, kecantikan dan status seseorang. Sarawak masih lagi menghasilkan manik kaca sehingga ke hari ini. Ada sesetengah pengusaha manik telah menghasilkan manik-manik moden yang bersifat kontemporari tetapi
masih lagi mengekalkan keasliannya. Manik yang saya buat, saya lebihkan kepada macam moden lah. Moden contohnya macam ikutlah. Kalau seseorang tu nak gunakan untuk dinner, untuk makan malam, dia punya design macam ni. Untuk harian, dia punya design macam ni. Bezakan etnik orang Ulu, Bidayuh dengan Iban. Orang Ulu dia lebihkan kepada ukiran, corak orang Ulu dengan corak Bidayuh, dia lebihkan dengan motif Bidayuh juga. Tapi kami orang Iban, kami orang banyak guna yang macam plain color lah. Biasa saja simple. Yang orang Ulu tu dia lebihkan dengan ukiran orang Ulu lah. Macam Bidayuh dia buat corak kuning, putih, hitam. Meskipun saiznya agak kecil, keunikan dan keindahan manik terserlah dengan reka bentuk dan warna yang memukau. Di Sarawak, manik disebut sebagai marik. Manik juga dikaitkan dengan kepercayaan ritual, kuasa gaib, mitos, perubatan dan status pemilik. Manik telah wujud pada zaman batu, di mana manusia pada zaman itu menghiris manik daripada tulang kaki burung yang berbentuk tiup dengan menggunakan tulang ikan untuk dijadikan perhiasan diri bagi wanita atau isteri. Sistem komuniti mereka sendiri biasanya memang ada status. Terutama saya tengok yang ada status ialah Lanau, Bidayuh pun orang Ulu, dia memang ada status tersebut untuk melihat dan bagaimana diorang meletakkan orang-orang yang bersetinggi dalam kehidupan mereka lah. Kelabit sebagai contoh, bagi mereka yang berstatus, kalau kita lihat kubur-kubur mereka, diorang mendirikan megalith-megalith besar untuk memperingati. Ini adalah tapak perkuburan siapa-siapa bangsawan yang ada dalam keluarga mereka. Pada zaman yang lampau, manik berfungsi sebagai barang dagangan di rantau Borneo, Brunei, Selat Melaka, Indonesia, Filipina dan Singapura. Malahan, masyarakat pribumi di Sarawak menukarkan hasil hutan dengan manik-manik yang dibawa masuk dari China dan India. Manik yang paling awal dijumpai di tapak Neolitik, iaitu di Gua Niah, Sarawak, berusia antara 2,500 sehingga 1,000 sebelum Masihi. Selain daripada status, ada juga yang menggunakannya atas kepercayaan ritual tertentu lah. Ada tentu juga yang menggunakan motif tertentu untuk memanggil binatang. Satu lagi alat orang Melanau. Dia gunakan ukiran pada satu orang tulang atau apa-apa tu untuk diikat bersama sebagai macam seorang macam azimat atau tangkal. Setiap kali dia memancing dia akan dapat ikan. Ada yang khas untuk orang tertentu ataupun kasta ataupun status dalam masyarakat, ada juga yang digunakan untuk ritual dan kepercayaan untuk mendapat rezeki lebih, untuk menolak bala. Itu semua dipengaruhi jugalah. Manik-manik yang paling awal diperbuat daripada kulit kerang, biji buah-buahan, gigi, kuku dan tulang binatang yang dilubangkan dan dicucukkan dengan tali. Menurut kajian, manik yang ada di Sarawak dibawa masuk dari India, China, Mesir dan Greece semenjak beratus-ratus tahun dahulu. Manik-manik tersebut dibuat sendiri oleh masyarakat pribumi di Sarawak dengan menggunakan bahan-bahan mentah seperti kaca lebur yang diimport dari negara-negara di Timur Tengah. Ini dapat dibuktikan dengan penemuan aksesori yang diperbuat daripada manik-manik kaca polikrom yang dipakai oleh masyarakat Kelabit. Dia membeli ataupun mengumpul manik-manik seperti ini atas arahan kurator Museum Sarawak pada zaman itu untuk mengumpul apa-apa manik. Kerana ini manik ini diimport ya, yang diperolehi ataupun masuk ke Sarawak melalui perdagangan daripada luar. Kerana manik ini ada berasal daripada Venice, ada berasal daripada India, ada daripada Afrika, ada daripada Rom. Manik jenis ini dijumpai di Eropah dan India, di kubur Rom hingga abad 300 Masihi. Manik ini juga disebut sebagai buang gansak badak, manik berharga yang bernilai $5,000. Checkerboard bead, iaitu lukut kongba, kayan, dihargai dan sangat berharga di Borneo. Dinyatakan oleh Sultan Kuteh dari Kalimantan bahawa manik ini bernilai 40,000 florin atau shilling, yang dengan kata lain, manik itu tidak boleh dijual.
Salah satu daripada rekaan berasaskan manik ialah rantai. Rantai manik ini diperbuat daripada pelbagai jenis warna dan reka bentuk manik. Ianya disusun secara teratur untuk membuat corak yang pelbagai. Rantai ini sangat popular dalam kalangan rakyat di Sarawak sebagai rantai untuk perhiasan di rumah atau kegunaan diri sendiri. Selendang manik orang Ulu pula dihasilkan dengan menggunakan manik yang sangat banyak. Selendang ini selalunya akan digunakan oleh kaum orang Ulu bersama dengan baju tradisional masing-masing yang dipanggil Sapa Arif bagi baju tradisional kaum Kelabit, manakala Ta'ah bagi baju tradisional kaum Kayan dan Kenyah. Manik adalah satu bahan pusaka. Jadi bila roh ini sampai ke dunia orang mati, jadi keluarganya di dunia orang mati itu nanti akan mengenal pasti roh yang datang itu adalah dari sanak saudara dia. Jadi dia akan diterima masuk ke dalam keluarga di dunia alam roh. Kerana orang Ulu percaya bahawa kehidupan di dunia ini adalah lebih kurang sama dengan kehidupan di dunia roh. Oleh itu, kraftangan amatlah penting bagi semua masyarakat kerana ianya dapat melambangkan tentang adat dan budaya kaum masing-masing. Diharapkan agar setiap kraftangan ini tidak akan dilupakan oleh masyarakat dan tetap diteruskan oleh generasi yang akan datang. Inilah pencetak tatu. Budaya bertatu di Sarawak sangat meluas atas pelbagai tujuan. Salah satunya adalah untuk mengenal pasti keturunan di alam lain. Tatu suku Moden sebahagian besarnya diilhamkan oleh tatu tradisional orang Borneo. Tatu wanita Kayan dilakukan sebagai tanda bakal melalui zaman dewasa. Proses tatu sangat menyakitkan, memakan masa. Oleh itu, ia memerlukan keberanian dan kekuatan untuk menahan keperitan dan penderitaan sebagai petunjuk mereka dapat menahan sebarang kesakitan dalam hidup. Kalau yang perempuan tu ada nama dia tatu kalong, kata orang Ulu ni kalong tu tatu. Kalau ngasok ke tatu ini banyak macam nama dia. Ada dia nama dia digelar tatu naga, ini tatu harimau, ini tatu manusia. Jadi ini tatu buah. Tatu buah arti dia pokok-pokok buah lah. Tatu memang adalah satu kira simbol kepada masyarakat orang Sarawak dalam hampir seluruh etnik di Sarawak, terutamanya masyarakat orang Ulu, Kayan Kenyah dan masyarakat Iban. Bidayuh tidak bertatu kalau diikut dari segi tradisional. Dan motif dia banyak, tapi sebelum saya menyentuh kepada jenis-jenis motif ataupun makna, kalau perempuan itu bertatu, maksud dia status dalam family, dalam masyarakat itu dia berkemampuan. Kerana zaman dulu, kalau orang nak bertatu, dia kena bayar dari segi, bukan pakai cash, tapi dia membayar dari segi manik, bayar dari segi bentuk-bentuk budaya, maksudnya manik ataupun binatang. Corak atau reka bentuk tatu pada masa lalu menyampaikan mesej yang sangat penting. Setiap reka bentuk mewakili makna serius dan dengan itu pemilihan reka bentuk dipatuhi dengan ketat dalam kalangan orang Kayan. Reka bentuk ini dihaskan untuk wanita bangsawan sahaja. Wanita dari kelas bawah dilarang menggunakan reka bentuk ini. Tatu adalah bernilai dan perlu dibuat secara berperingkat, malah mengambil masa bertahun-tahun untuk diselesaikan. Boleh bermula seawal usia 4 atau 5 tahun hingga usia remaja.
sebagai ethnic identity. Kerana zaman dahulu kita tidak tahu, yang kita ingat zaman-zaman sangat-sangat mungkin beratus tahun yang lepas, kita tidak ada identiti macam ini orang Kayan, ini orang Iban, ini tidak ada. Tapi masyarakat zaman itu mengenal sesuatu masyarakat itu daripada bentuk tatu. Kerana tatu orang Kayan ada beza sikit dengan tatu orang Kelabit. Setiap etnik mempunyai motif tatu yang berbeza. Oleh itu, ini amat membantu masyarakat pada masa lalu dapat mengenali diri mereka dari motif corak tatu mereka. Mengikut kepercayaan, apabila mereka berada di alam kematian nanti, tatu digunakan untuk mengenal pasti ahli keluarga mereka ketika mereka memasuki rumah panjang di dunia lain. Bagi wanita Kayan, terdapat dua jenis utama yang ditatukan di tangan, yaitu jenis motif yang dipanggil tusung tuba. Tusung tuba ini adalah berbisa dan kuat. Jadi yang dapat memakai motif tatu ini di tangan di kalangan masyarakat wanita Kayan pada zaman dulu adalah dari kalangan aristokrat ataupun golongan Maren. Kerana masyarakat Kayan dia ada 3 stratifikasi. Satu aristokrat yang kita panggil Maren, yang mereka ni dari golongan pemimpin, sama ada datuk kampung dan pahlawan dan sebagainya. Golongan kedua adalah golongan panyin ataupun orang kebanyakan. Wanita tu tidak ada tatu, maksudnya wanita tu tidak cantik. Jadi kalau tidak cantik, value dia ataupun nilai dia untuk mendapat pasangan ataupun mendapat suami itu adalah sangat rendah banding dengan wanita yang ada tatu yang penuh. Yang tatu yang penuh tu lagi elok, yang tidak berapa penuh tu tidak berapa elok lah. Itu dalam pandangan masyarakat dahulu. Dunia moden telah mengubah cara pembuatan tatu. Namun begitu, elemen tradisi dari aspek rekaan masih dikekalkan sekiranya diingini oleh pelanggan. Perkara ini dikongsi oleh seorang pembuat tatu moden. Satu corak, for example, this one lah, about less than 1 hour lah, this one, dalam 40 minit gitu. Proses dia ada dua kayu, satu untuk ketok dan satu lagi kita letak jarum di ujung dan sedia ink, warna dia hitam, blok lah. Lepas tu lukis desain di badan. Kadang-kadang saya perlu 2 orang untuk buat tradisional, untuk seorang tahan kulit dan saya ketok, ataupun saya sendiri pun boleh buat tanpa orang yang tahan kulit. Depend lah, position lah. Lepas tu mulalah teknik itu. Motif yang ada pada tatu ialah gambaran kepada perkembangan kreativiti masyarakat. Fungsi dan motif tatu memperlihat bagaimana masyarakat mula beradaptasi dengan alam dan menghasilkan seni dari alam. Peletakan tatu pada beberapa bahagian badan juga penting dan tidak boleh dihasilkan sesuka hati. Ini kerana setiap peletakan mempunyai makna tersendiri bagi masyarakat terdahulu. Tatu di leher di kalangan masyarakat lelaki Iban. Mungkin dulu itu diibaratkan sebagai simbol kepahlawanannya, simbol keberaniannya dalam peperangan ataupun simbol kelakiannya dalam masyarakat. Tapi sekarang simbol tu sudah tidak ada. Mungkin kita masih tengok ada orang memakai tatu ataupun mengenakan tatu di leher. Bukan saja di masyarakat di Sarawak tapi masyarakat di luar. Tatu ni yang sepatutnya dulu untuk orang yang pahlawan, tapi yang tak pahlawan pun tak pakai sekarang. Jadi bagi saya mungkin itu tidak apa-apa, tapi lebih kepada kreativiti supaya budaya tatu ni tidak hilang. Kerana mana-mana budaya pun saya rasa dia evolve, dia berubah, dia mengubah daripada cara tradisional ke cara baru yang boleh diterima pakai oleh masyarakat baru. Jadi budaya itu masih kekal sampai sekarang. Saya rasa dia tidak ada banyak kesan secara, maksud saya satu masyarakat tu boleh macam condemn orang ada tatu ni orang yang tak bagus, yang tak elok. Mungkin bagi saya tak perasan, saya tak nampak dari segi general masyarakat condemn yang ada tatu macam tu, tapi lebih kepada macam kreativiti ataupun lebih kepada keterbukaan dari segi pemikiran dia lah. Pencetak tatu yang membantu dalam proses menghasilkan tatu ini mempunyai motif-motif etnik. Dari sinilah berbagai usaha merekod maklumat
dan kesenian dapat kita jalankan dengan lebih baik. Objek budaya ini boleh dilihat sendiri oleh pengunjung seandainya mereka berkunjung ke Museum Sarawak.